Majlis ke soalan yang ke-6 tidak dapat hadir. Saya ke soalan yang ke-7. Tuan Haji Azli bin Yusof yang berhormat Shah Alam. Datuk Yang Pertua, soalan saya nombor 7. Silakan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi untuk menjawab. Terima kasih Datuk Timbalan di Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Shah Alam. Berdasarkan dapatan kajian penyelidikan dan pembangunan R&D Kebangsaan 2023, anggaran perbelanjaan kasar R&D negara ataupun gross expenditure on R&D adalah sekitar 18.16 1.6 uh, bilion ring, uh, ringgit. Persamaan lebih kurang 1.01% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK. Indikator ini merupakan penanda aras penting untuk mengukur kemajuan pelaksanaan dasar sains teknologi dan inovasi negara uh, yang menyasarkan GERD pada kadar 2.5% KDNK menjelang tahun 2030. Dapatan kajian turut menunjukkan nispa perbelanjaan R&D antara sektor awam dan sektor swasta adalah pada nispa 39% uh, sektor awam dan 61% uh, sektor swasta. Uh, ini adalah satu peningkatan daripada tahun 2020 di mana masa itu uh, peratusan uh, R&D yang dikeluarkan oleh sektor awam adalah uh, 59% dan sektor swasta 41%. Peningkatan pelaburan R&D oleh sektor swasta sejajar dengan hasrat kerajaan untuk memperkukuh peranan industri sebagai pen peneraju utama in inovasi negara. Selaras dengan hasil dapatan kajian ini, Kementerian terus komited melaksanakan pelbagai inisiatif bagi merangsang pengkomersialan hasil penyelidikan dan pembangunan berasaskan teknologi. Antaranya termasuklah A. Dana R&D Mosti, dana yang memberi tumpuan kepada pembangunan eksperimental yang merangkumi spektrum TRL, teknologi readiness level dari 2 hingga 9. Skop ini meliputi peringkat awal seperti pembuktian konsep, proof of concept, dengan izin sehinggalah ke peringkat akhir iaitu pembuktian produk yang sedia untuk dikomersialkan. Yang kedua, tahun pengkomersialan Malaysia MCY penilaian kesediaan uh, komersial uh, mesti menganjurkan sesi penilaian upaya ataupun due diligence. Uh, due diligence di mana pakar penilai mengukur tahap kesediaan hasil R&D tempatan untuk dikomersialkan menggunakan metrik TRL. Intervensi hasil daripada penilaian TRL tersebut digunakan untuk mengenal pasti jurang teknologi ataupun teknologi gap dengan izin dan berdasarkan jurang ini bentuk intervensi yang paling sesuai akan ditentukan contohnya seperti sokongan pembiayaan dana akses kepada fasiliti fasiliti pengujian dan padanan perniagaan yang ketiga kita ada accelerator programs ataupun program pemecut program ranti yang mempercepat pertumbuhan start-ups melalui penyediaan bimbingan, akses kepada rangkaian industri yang relevan serta pendedahan terus kepada pelabur strategik. Dan yang terakhir adalah pengujian rintis ataupun pilot testing. Inisiatif ini mewujudkan kerjasama strategik antara syarikat swasta dengan agensi kerajaan untuk melaksanakan ujian rintis bagi produk perkhidmatan atau teknologi dalam persekitaran sebenar. Pengujian ini mempunyai dua maklumat utama. Ia bukan saja berfungsi untuk mengesahkan keberkesanan dan potensi pasaran sesebuah inovasi, malah turut membina satu kajian kes yang kukuh bagi meningkatkan keyakinan pelabur dan penggunaan dan pengguna. Inisiatif ini secara kolektif memperkasa ekosistem penyelidikan negara sekaligus memacu penciptaan inovasi tempatan yang kompetitif dan sedia untuk dipasarkan. Pada akhirnya, usaha ini bertujuan membuahkan hasil dalam bentuk pertumbuhan ekonomi yang inklusif dan peningkatan kesejahteraan untuk seluruh rakyat Malaysia. Sekian terima kasih. Yang Berhormat Syalam, soalan tambahan. Terima kasih Yang Berhormat Menteri, terima kasih Datuk Yang Di Pertua. Biasanya kita nak melihat sesuatu kejayaan hasil daripada pelaburan yang kita lakukan itu kita akan menetapkan uh, mungkin sasaran ataupun uh, indikator bagi uh, sesuatu langkah yang kita lakukan jadi saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, adakah kementerian menetapkan sebarang penanda aras ataupun indikator bagi mengukur dan memantau tahap pengkomersilan R&D ataupun inovasi dalam negara kita, terima kasih Yang Berhormat Menteri, silakan Terima kasih uh tuan yang dipetua terima kasih uh, yang dirahmati alam uh, sebenarnya uh, dari selain daripada GII ataupun Global Innovation Index Malaysia juga meletakkan satu indeks inovasi Malaysia ataupun Malaysia Innovation Index sebagai alat untuk memacu kita ke untuk mencapai sasaran 20 teratas dalam GII menjelang tahun 2030 di bawah rancangan Malaysia ke-13. Dan MII ini menyediakan profil ekosistem inovasi untuk ke-13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Dan ini membolehkan kerajaan negeri dan juga uh, persekutuan melalui mosti mereka bentuk dasar dan tindakan yang uh, bersasar uh, untuk berdasarkan profil uh, ekosistem inovasi negeri masing-masing. Dan uh, MII ini Uh, ataupun Malaysia Innovation Index ini akan menyediakan data asas ataupun baseline untuk melihat semula dasar uh, sains teknologi dan inovasi negara uh, dan memastikan perancangan lima, lima tahun negara didorong oleh data yang sah di peringkat sub-national dan bukan saja uh, data aggregate kebangsaan uh, iaitu uh, GII. Sekian terima kasih. Ya, terima yang kepada Stu. Okey, Berdasar kepada jawapan yang diberikan Alam Menteri tadi, kita masih lagi di tahap rendah dari segi gross expenditure on R&D. Sedangkan kadar ditetapkan ataupun kadar optimum yang ditetapkan oleh Pertubuhan Kerjasama dan Pembangunan Ekonomi OECD ialah pada kadar 3%. Jadi apakah faktor yang dihadapi oleh kementerian uh, di, untuk uh, mencapai tahap ini dan cabaran yang, di, yang dihadapi? Dan adakah uh, uh, sasaran yang kita, kita tetapkan tadi 2.5% adalah realistik dan mampu dicapai dalam tempoh uh, lima tahun ini? Sekarang. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih uh, tuan yang dipetua, terima kasih uh, Yang Berhormat Setiu. Uh, um saya, saya rasa memang kita uh, masih jauh ketinggalan kalau kita berbanding dengan negara uh, yang maju seperti Korea, uh, Singapura, Jepun dan lain-lain. Uh, saya ambil Korea sebagai contoh. Uh, GERD, uh, Korea adalah uh, lebih kurang 5% daripada um, uh, KDNK mereka dan KDNK mereka besar. KDNK mereka dalam uh, lingkungan 1.7-1.8 trilion US dollar. Uh, berbanding dengan Malaysia 400 lebih bilion uh, US dollar. So peratusan mereka tinggi, saiz uh, KDNK mereka pun tinggi. So ini ini uh, memberi impak secara langsung uh, ke atas kemajuan negara dan juga kerancakan ekonomi negara tersebut. Dan uh, itu sebabnya kita sedang uh, giat um, uh, apa tu? Uh, kita cuba merancakkan lagi uh, activity activity dan dana untuk pembiayaan untuk uh, aktiviti R&D. Uh, sebagai contoh, uh, walaupun kita uh, selalu uh, kata GRD ni, grant ni uh, tidak cukup besar, tetapi uh, kita ada uh, cara lain selain daripada kerajaan uh, memberikan dana secara terus. Uh, sekarang saya bagi contoh kita ada satu inisiatif uh, oleh Akademi Sains Malaysia uh, iaitu Malaysia Science Endowment MSE di mana uh, ya memang kerajaan akan sediakan uh, seberapa sejumlah um, dana tetapi itu sebagai dana uh, matching grant di mana kita akan kerjasama dengan rakan strategi kita dari luar negara ataupun dari pihak swasta supaya uh, mereka menjalankan aktiviti R&D tetapi uh, kerajaan akan membiayai uh, dana uh, secara mungkin 50%, 50 ataupun 30%. Uh, ini adalah inisiatif yang boleh menggalakkan uh, aktiviti R&D uh, di pihak uh, di sektor swasta dan sekaligus akan uh, menambah baik um, apa tu GERD kita dari segi peratusan. Uh, Sekian terima kasih. Terima Yang Amat Menteri. Soalan dah yang ke-8. Yang Berhormat tidak ada dan Dewan ada urusan yang tidak dapat itu Kita ke soalan yang ke-9. Dipersilakan Tuan Syed Ibrahim bin Syed Noh yang berhormat